Menjelang raya lalu, sekali lagi rumah Datin Salwa Abdul Rahman dan suaminya Datuk Subadron Aziz menjadi perhatian. Ramai kagum dan tertarik dengan saiz rumah pasangan ini. Ada yang sempat berseloroh mengatakan ia sesuai dijadikan kawasan berjogging. Begitulah luas dan besarnya rumah Datuk Subadron Aziz adalah seorang yang boleh dikatakan amat berjaya dalam kerjayanya sejak dahulu. Selepas bersara sebagai pemain bola sepak, Datuk Subadron telah membina pusat akademi bola sepaknya yang diimpikan sejak dahulu lagi. Datuk Subadron juga mempunyai syarikat perniagaan hartanah di samping mewarisi perniagaan orang tuanya dalam perniagaan pengurusan sisa buangan. Suami kepada penyanyi Salwa Abdul Rahman ini mempunyai keminatan yang besar terhadap dunia bola sepak walaupun beliau boleh saja menikmati kekayaan yang diperolehi sebagai seorang usahawan yang telah berjaya.